Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada penonton setia Mekanika, bangsa Mekanika. Hari ini kita sangat bertuah sebab kita ada sebuah lagi SUV baru daripada Proton, iaitu Proton X90 yang akan dilancarkan nanti selepas raya nanti. Semasa dilancarkan nanti, akan ada 4 varian yang akan dilancarkan, iaitu Standard, Executive, Premium dan juga Flagship. Kepada penonton ataupun pembaca ataupun pendengar yang baru menonton, menemui channel kami, silakanlah like, share dan subscribe channel Mekanika Malaysia. Okey. Okey, Proton sebenarnya memang tak ada SUV besar bagak macam ni. So, penderma kepada model ni ialah Geely Haoyue. Dalam bahasa Cina, Haoyue membawa maksud hero. Okey, kita ada Proton Hero. Tapi dalam bahasa yang lokal, nama dia Proton X90. Jadi, Proton X90 ni, berapa besar saiz dia? Okey, panjang dia lebih kurang 4825mm serta lebar dia 190mm. Okey, dalam kategori SUV, dia sebenarnya SUV bersaiz D segmen. 3 barisan tempat duduk dengan 7 penumpang. Memang cukup besar kereta ni. Manakala wheelbase kereta ni pula adalah lebih kurang 2815mm. Memang cukup besar, cukup panjang dan cukup lebar kereta ni sebenarnya. Perkara pertama yang saya tak suka berkenaan Geely Haoyue ialah berkenaan dengan grill depan dia. Cosmos Grill. Bagi saya, kalau nak lokal, flavor lokal, Cosmos Grill tu memang tak kena. So, Proton dah redesign balik grill depan dia dengan menggunakan pin design. Ala-ala Mercedes-Benz AMG. Memang cantik design dia. Dan digabungkan dengan Ethereal Bow. Dan lampu depan X90 menggunakan lampu LED berserta reflektor. Paling menarik ialah lampu fog lamp dia. Lampu fog lamp 3-piece design, memang kalau kita tengok ni, memang cukup cantik, cukup menarik. Secara keseluruhan, rekaan depan X90 ni memang cukup handsome dan menarik. Okey, untuk Proton X90 flagship, dia menggunakan tayar bersaiz 19 inci 2 tona yang dibalut dengan tayar Continental Eco Contact. Memang besar tayar-tayar ini. Dan untuk roda depan dia menggunakan topang McPherson dan roda belakang pula dia menggunakan multilink. Ya, istimewanya Proton X90 di Malaysia menggunakan multilink di bahagian belakang disebabkan Geely Haoyue ataupun Geely Okavango yang dijual di Filipina menggunakan torsion beam. Kita memang dapat special sikit. Memang istimewa sikit untuk Malaysia punya market. Dan kalau kita tengok, ada beberapa kemasan yang saya suka berkenaan dengan bahagian sisi X90 ni. Window frame dia menggunakan chrome dan juga lower door garnish dia pun dikemaskan dengan chrome. Memang nampak kemas dan nampak eksekutif. Skuter kat belakang. Okey, kat belakang ni memang copy paste lah dengan Geely Haoyue. Kalau kita tengok kat belakang ni nampak agak kosong bagi saya. Kecuali kalau kita tambah satu logo harimau kat belakang ni, memang nampak lebih menarik, lebih menawan. Dan lampu belakang kereta ni juga menggunakan lampu LED. Dan saya suka dengan kemasan chrome kat sini. Nampak penuh. Okey. Bagaimana pula dengan ruang luggage? Okey, ruang luggage kereta ni lebih kurang 257 liter. Kalau kita gunakan semua seat dia, kalau kita lipat 2 seat macam ni, kita akan dapat lebih kurang, okey, lebih kurang macam ni 1200 liter. Tapi kalau tak cukup lagi, boleh kita lipatkan seat dekat second row, dia akan jadi lebih kurang 2307 liter. Lebih kurang macam tu, memang cukup besar. Kalau kita nak balik kampung memang seronok. Sebab kawah masak rendang pun kita boleh letak dekat belakang ni. Dan pintu dia memang ada power tailgate. Ini memang best. kita orang buat video, memang kita orang selalu kena komen, bang, kenapa tak ada video dalam kereta di bahagian belakang? Okey, untuk Proton X90 ni kita orang tunjuk sebab kat dalam dia ni memang best. Yang pertama, dia ada armrest. Armrest ni khas untuk Proton X90 flagship saja. Sebab apa? Sebab hanya flagship saja yang menerima seating 6 seater. Kalau variant standard, executive dan juga premium, dia akan menggunakan 7 seater iaitu 2 plus 3 plus 2. Hanya flagship saja 2 plus 2 plus 2. Okey. Untuk belakang pula, seat dia pun boleh tahan sedap juga. Cuma saya rasa dia lebih sesuai untuk kanak-kanak. And then, ciri kedua yang saya suka dalam kereta X90 ini ialah corong. Corong aircon ni ada atas kepala. Dan juga lampu untuk kita membaca ada atas kepala kita. Dan kita boleh kontrol aircon dekat sini. And then, seat yang saya duduk ni ada ventilation seat. Memang best, memang sejuk. Tengah hari pun rasa macam duduk dekat Antartika. And then, dekat depan saya ni, ada corong, ada point untuk kita mengecas telefon. Secara keseluruhan, kereta ni ada lebih kurang 6 point USB. Mana setiap orang ada point USB untuk mengecas telefon. Memang tak payah berebut. Dekat belakang pun ada corong aircon. Rekaan depan dia, rekaan dashboard dia memang agak baru diketengahkan oleh Proton. Kalau kita tengok X50, design dia agak muda, dan kalau kita tengok X70, design dia mature. Tapi untuk X90, language design dia memang lebih baik, lebih bagus dan lebih mature. Contohnya, dia menggunakan tema warna hitam. Saya dah tanya tadi seorang staf Proton, dia kata memang dia orang sengaja pilih warna hitam. Tak gunakan warna beige ataupun coklat ataupun krim yang macam sebelum ni. Sebab apa? Sebab bila dia orang buat study, kebanyakan pengguna memang minta warna hitam untuk interior. Bagi menampakkan dalamnya lebih mewah, dia menggunakan hitam dan juga gabungan warna chrome ataupun silver perak dekat sini. Dan paling saya suka ialah design gear knob ni. Memang macam gear knob dalam Boeing 747 ataupun Boeing 777. Dan bila kita tengok lagi, ada beberapa pembaruan yang dibuat Proton lah. Pertama, paparan skrin multimedia dia memang besar gila. Dia menggunakan OS Atlas yang baru, Ecotech. Tapi sayangnya dia tak ada Apple CarPlay dan juga Android Auto. Dan juga paparan meter dia memang cukup besar, cukup jelas dan cukup moden dengan menggunakan background berwarna putih. Dan kalau kita gabungkan dua-dua paparan tu, kita rasa memang cukup besar, cukup luas, dan segala informasi yang diberikan kepada kita ketika memandu memang cukup. And then, okey, saya super nak sentuh satu perkara iaitu panoramic roof. Okey, kalau kita buka dekat sini memang kita boleh dapat panoramic roof. Sebab apa kena ada? Sebab kalau ada memang kita nampak kereta ni lagi luas, dan kadang-kadang memang kalau kita bawa budak, memang budak suka kalau kita buka panoramic roof. Cuma kalau kita panas, kita boleh tutup. Dan saya suka berkenaan dengan panoramic roof ni, rekaan tirai ataupun curtain dia lagi bagus berbanding dengan X70. Kalau kita tengok ke atas ni, warna dia lebih gelap berbanding dengan X70. X70 even kalau kita dah tutup pun dia nampak lebih cerah. Bahagian enjin, okey, dia masih menggunakan enjin 3 silinder 1500cc yang menjana 175 horsepower dengan lebih kurang 275 Nm torque. Tapi dia dah digandingkan dengan sistem 48 watt mild hybrid yang terbaru daripada Proton. Sistem ni kalau kita gabungkan enjin, kita gabungkan sistem hybrid 48 watt ni, trend kuasa ini menghasilkan lebih kurang 188 horsepower dengan 300 Nm torque. Sudah cukup untuk membawa sebuah SUV yang seberat 1700 kg ini. Okey, kelebihan sistem 48 watt hybrid belt stator generator ni ialah dia sebenarnya selain daripada memberi lebih banyak kuasa, dia menjimatkan bahan api yang lebih baik. Ikut kata data daripada Proton, kalau enjin yang lama, penggunaan minyak ialah lebih kurang 7.8 liter per 100 km. Dengan sistem hybrid yang baru ini, penggunaan minyak tu dah turun sebanyak 1 liter kepada 6.8 liter per 100 km ataupun secara tepatnya 14 km per liter minyak. Okey. Masa kita bawa kereta ni, kalau kita dalam keadaan halaju mala, enjin ataupun sistemnya akan mengesan kita bawa dalam keadaan relax dan dia akan tutup enjin selama 10 saat. Lepas tu kita nampak depan tu ada traffic light, kita pun nak berhenti, kita nak tekan brake. Kita tekan brake, dia regen balik braking, dia regen balik charge balik bateri, dan pada masa sama kalau kelajuan tu kurang daripada 15 km per jam, enjin akan auto shut off. Bila dia nak on balik, kita langsung tak rasa gegaran. Itulah magicnya sistem 48 watt My Hybrid ni. Okey, masa kami test drive tadi, kami sempat bawa lebih kurang daripada Proton kepada GPO dekat Genting Highland. Tapi kami gila-gila lah. Tapi dengan masa dan ruang yang terhad tu, saya cuba menilai cara pemanduan X90. Yang pertama, ia sebuah kereta yang sangat selesa. Memang kalau kita duduk dekat sini, duduk kat penumpang pun, kalau kita bawa dengan laju yang standard 90, 110, 100, 120 macam tu, memang dia sebuah kereta yang sangat selesa. Sebab kita boleh rasa kereta ni dia boleh menyerap segala keadaan permukaan jalan yang tak rata, jalan yang rosak. Tahu-tahulah keadaan jalan di Malaysia ni kan memang tak cantik. Dan bila kita bawa X90 ni memang superb. Dia punya comfort memang best. Cuma bila kita bawa secara agresif, kita masuk corner terlalu laju dengan tinggi, lebih kurang agak tinggi kereta ni, dan ground clearance dia mencecah 194 mm, tayar pun 19 inci, memang kita akan rasa kereta ni agak roll di selekor. Itu perkara yang bad side lah. Cuma yang good side, dia punya comfort bagus, dia punya pengandilan pun boleh tahan, dan dia punya keselesaan tu memang orang kata memang mantap jugalah. Untuk sistem keselamatannya aktif, ada beberapa perkara yang ditambah oleh Proton, terutamanya dengan penggunaan kamera yang baru dan radar belakang pun ditambah baru, menjadikan ada 14 ciri tambahan baru yang diperkenalkan oleh Proton kepada Proton X90 ini. Apa yang saya paling suka ialah ciri amaran. Kalau kita rapat dengan kereta depan, dia akan bagi warning. Okey, jauh sikit, jauh sikit. Kau jangan rapat sangat. Kalau kereta belakang cucuk kita pun, dia akan tolong bagi warning. Dia akan tolong nyalakan lampu blinkers, double blinker tu, tak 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 tak. Jadi orang belakang pun cuak jugalah, dia tak rapat dengan kereta kita. Okey, berapakah harga kereta ni? Itu memang masih menjadi misteri lah, sebab kita orang pun tak tahu berapa harga jualan kereta ni. Cuma kita boleh tengok data yang kita ada, Proton X70 yang paling mahal lebih kurang RM128,000-129,000. Kereta ni mungkin dia akan start dengan harga RM130,000 ke harga maksimum untuk flagship macam ni mungkin RM150,000 ataupun RM155,000. Namun, kalau kita tengok dengan posisi harga macam tu, Proton X90 ada kelebihan dari segi harga, ruang. Dan kalau tanya saya, memang kereta ni menawarkan value for money untuk ruang, untuk harga, untuk teknologi dan untuk teknologi safety yang terbaru. Okey, seperti biasa, review kami habis setakat ini. Cuma kalau ada masa lagi, kami akan review sekali lagi dan berikan informasi yang terkini berkenaan Proton X90 kepada anda. Bye-bye. Jangan lupa subscribe, like dan juga share. What's ahead?